telah memutuskan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD seluruh daerah Besut yang bermula dari 22 Mei sehingga 4 Jun 2021 bagi daerah Besut. Perkara-perkara semasa PKPD berlangsung adalah tidak dibenarkan aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan beramai-ramai, tiada sebarang pergerakan di luar kawasan kediaman selepas jam 10 malam kecuali mendapat kebenaran PDRM. Pergerakan terhad hanya di dalam 10 km radius sahaja dari tempat kediaman. Hanya 2 orang dalam kenderaan yang dibenarkan, manakala hanya seorang wakil dari setiap rumah untuk keluar membeli barangan keperluan. Mohon perhatian dan peringatan serius kepada semua. Berikut adalah info data terkini berhubung kes positif COVID-19 di daerah Besut. Kes baru 51, kes aktif 474, jumlah kematian 14. Doa daripada tuan-tuan dan puan-puan amat kami hargai untuk sama-sama kita membendung ancaman pandemik COVID-19 di daerah Besut khususnya dan amnya di seluruh negara. Amalkan penjarakan fizikal 1 meter, kerap mencuci tangan, memakai pelitup hidung dan mulut dan sentiasa berwaspada. Pesanan ini dibawakan oleh Pejabat Penerangan Daerah Besut. Sekian, terima kasih.